22, 24. Okey, kasih. Okey. Apa nombor? 15. Kita dengan Nescafe ya. Thank you. Okey, welcome. Ya, dia ada bagi pula tu. Tu. Bola. Oh. Mana ya dapat menu. Ai mai di sini ni. Buah apa? Ya, nampak tak nampak. Ha? Oh, dia ada cuma itu. Cuma dia bah, ngerti boh. Oh, sudah Yang model oh. Kalau buat je saya tak kira west bank dua tu. Ya, kita dia sangka aja. Nah. Orang dia mie goreng nasi goreng. Goreng. Nasi goreng. Maka meja dia bau. Kita boleh makan jalan tengah. Dia juga tengah ni nak bawa selalu kita. Jadi kita ini ai baru ni. Ah. Itu semua dunia kau ni. Ah, kan kita kan.